Malaysia memberi tumpuan segera kepada pelaburan pembangunan bakat yang berpaksikan kecerdasan buatan AI dalam memenuhi keperluan semasa dan masa depan ekonomi negara. Menteri Digital Gobin Singh Dio berkata, selari dengan itu kerajaan madani komited dalam perkenalkan pelbagai mekanisme bagi membangunkan bakat AI yang diperlukan bagi pertumbuhan inklusif industri tempatan. Now, in order to meet both current and future demands required by investors, we urgently need to invest in growing our AI talents. The Madani government is taking the situation very, very seriously. We establish mechanisms that support initiatives which complement and speed up the process of creating the talents needed by the industry. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran program pensijilan AI Institut Kecerdasan Buatan Amerika Syarikat SGT Vet Group bertemakan Malaysia menuju pembangunan bakat AI bertaraf dunia pada Selasa. Gobin Singh beritahu, pensijilan seperti itu mampu memperkasakan bakat baru seterusnya menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi digital negara. Katanya ekonomi digital merupakan penyumbang terbesar kepada keluaran dalam negara kasar, KDNK, dan dengan itu, beliau yakin Malaysia mampu mencapai unjuran 25.5% menjelang akhir tahun depan.